Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Terdedah sudah surat kelulusan dari Kusel dan juga MBSJ berkenaan dengan kerja-kerja pengorekan dekat tapak Rizab tersebut. Ha, tapi yang bestnya, kelulusan itu rupanya dah tamat lama dah. So, yang diorang buat kerja sampai dekat raya tu, ada kelulusan ke tak ada sebenarnya ni? Kita intro dulu. La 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 la. la, la. Sebetulnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya sebenarnya hendak beralih dari menceritakan tentang isu letupan pipe gas dekat Putrajaya itu ke cerita lain, terutamanya cerita berkenaan dengan isu Menara Kuala Lumpur. Isu itu pun sebenarnya sangat-sangat mencengkam juga dan melibatkan banyak layer yang memang kita katakan sangat-sangat ikan di situ. Tetapi itulah Makin lama kita tengok, makin lama kita gali, makin lama makin tersebar benda-benda yang pelik berkenaan dengan isu letupan pad gas dekat Putra Heights yang memang benar-benar menggemparkan negara itu. Dan kalau anda perasanlah tuan-tuan dan sekalian, sepanjang video dia saya, saya tidak menyebut nama pemaju dan juga kontraktor yang terlibat dalam pengurikan tanah dekat kawasan pembinaan tersebut termasuklah dekat atas tanah rezab itu sebab ialah pihak media pun tidak mahu menamakan ataupun gagal untuk menamakan siapakah pemaju atau kontraktor yang terlibat. Bahkan tidak ada kenyataan rasmi pun dari mana-mana pihak berautoriti menyatakan siapakah pemaju dan juga kontraktor yang terlibat dalam kerja-kerja di atas tapak tersebut sejurus sebelum Adil Fitri. Di mana benda ini memang sangat-sangat pedih lah sebenarnya sebab benda ini ya macam dikatakan oleh para penduduk yang mereka dapat aduan sekian lama Kejadian ini berpunca, berkemungkinannya berpunca dari tindakan pemaju dan juga kontraktor menjalankan kerja-kerja yang boleh katakan di luar batasan dekat tapak rizab ataupun right of way Petronas tersebut. Jadi ianya telah menyanggah segala pandangan konon-konon yang disebabkan oleh pipe itu bocor secara semula jadilah, pipe karat dan sebagainya. Yang kata this is human error. Dan kata-kata para penduduk ini telah disokong oleh pandangan pakar-pakar dalam pipe and gas di mana mereka ini secara asasnya bersetuju pipe gas yang telah digunakan oleh Petronas itu memang tidak boleh bocor, tidak boleh rosak kerana pipe tersebut, satu dia dah berapa layer dah. Keduanya, selepas pipe itu dibuat, dia ada satu layer konkrit lagi tau untuk tutup pipe gas itu. Dan di luar layer konkrit itu, ada satu lagi layer PVC. Nampak tak kat situ? Dia ada tiga layer sebelum sampai ke pipe itu sendiri. Jadi kata pakar-pakar orang gas ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau pipe itu rosak, bermaksud ada campur tangan manusia, ada melibatkan kecuaian manusia sebenarnya. Dan memandangkan Petronas ini, kita tahu memang sangat-sangat teliti dalam SOP mereka. Memang kita cakap terus terang, ini bukan kerja Petronas. Ini kerja mereka yang telah menjalankan kerja-kerja pengorekan dekat atas tanah Rizab seperti mana yang telah didakwa dilakukan oleh mereka ini oleh para penduduk. Siap ada bukti dahsyat lagi, betul tak? Tetapi, macam yang saya katakan tadi, sangat peliklah bila pihak-pihak tertentu ini tidak mahu menamakan kontraktor dan juga apa nama pemaju yang menjalankan kerja-kerja dekat kawasan tersebut. Tengok-tengok tuan-tuan dan puan-puan telah tersebar malam semalam satu surat kelulusan yang telah dikeluarkan oleh koridor utiliti Sangor ataupun Kusel kepada pemaju untuk kawasan tersebut. Di mana surat itu telah dikongsikan oleh Tuan Haji Muhammad Zafarullah dalam Facebook beliau di mana surat itu memaparkan kelulusan oleh Kusel dialamatkan diserahkan kepada Hong and Hong Home Holmes sendirian berhad. Di mana Hong and Hong ini ataupun selepas ini semanggil 2H. 2H ini tuan-tuan dan sekalian merupakan pemaju untuk projek membina shop lot dekat kawasan yang kita nampak itulah. Dan surat ini merupakan kelulusan kepada 2H untuk menjalankan kerja-kerja pembaikan sistem pembentungan melalui kaedah pengorekan terbuka di mana kata kursus melalui surat itu, MBSJ dah beli kelulusan pada 8 Oktober 2024 dan kemudiannya kerja-kerja itu diberikan permit untuk dijalankan bermula pada 8 Oktober 2024 sehinggalah 8 Januari 2025. Itu satu hal. Dan kalau anda perhatikan surat ini, pada perenggan kelima, perkara kelima, surat itu menyatakan dengan jelas penyedia utiliti hendaklah bertanggungjawab sekiranya kalau berlaku apa-apa kerosakan dekat struktur atas tanah tersebut. Itu adalah surat yang telah tersebar seperti mana yang telah dikongsikan oleh Tuan Haji Muhammad Zafarullah itu. Jadi di sini ada beberapa persoalan baru tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Yang pertamanya, bukan persoalan lah. Yang pertamanya kita dah tahu dia punya pemaju itu nama dia Hong and Home Homes Senyabahat ataupun 2H Homes. Dan kemudian bagi anda yang mungkin tak tahu, kontraktor yang terlibat dalam apa-apa projek ini nama dia Pinterest Ventures Senian Berhad which is saya rasa anda perasan kot di mana saya telah kongsikan dalam video saya sebelum ini para netizen telah berkongsikan betapa kontraktor tersebut merupakan antara kontraktor yang sebenarnya sedang dikenakan tindakan tata tertib oleh CIDB kerana telah melanggar prosedur dan SOP sebelum ini jadinya sekarang ini kita dah tahu dah dua player utama iaitu Hong and Home Homes dan juga Pinterest Ventures. Adakah mereka bersalah? Yang itu cerita lain tuan-tuan dan ustaz. Saya tak nak kata mereka bersalah kerana apa? siasatan masa lagi tengah berjalan. Sekadar untuk beritahu pemain-pemain utama dan cerita ini. Bukan Petronas saja yang terlibat ya. Kemudian sekarang ini Kusel kata mereka telah mendapatkan kelulusan MBSJ untuk pihak Hong and Home Homes ini untuk menjalankan kerja-kerja pembaik pulihan pembetungan melalui kaedah penggerakan terbuka. Bilka permitnya 8 Oktober 2024 sampai ke 8 Januari 2025. Bermaksud kerja-kerja itu hanya boleh berlangsung selama 3 bulan itu sahaja. Tetapi seperti mana yang telah dibuktikan oleh para penduduk, Seolah-olahnya kerja-kerja itu dijalankan sehinggalah satu dua hari sebelum Hari Raya Adil Fitri. Yang ini yang sangat-sangat pelik tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sehingga ke malam raya mereka menjalankan kerja-kerja tersebut sedangkan permit yang telah diberikan hanya sah laku sampai 8 Januari 2025 saja bermaksud mereka dah jalankan kerja ini kalau betul lah dakwaan penduduk itu 2 bulan mengatasi waktu mereka punya permit tamat nampak jadi di situ satu persoalan timbul macam mana mereka boleh lakukan kerja di luar waktu permit adakah sudah terdapat kelulusan baru kalau ada kelulusan baru di manakah kelulusan baru tersebut jadi seandainya kalau kelulusan baru itu tidak pernah dikeluarkan dan pihak home and home homes dan juga kontrak itu menjalankan kerja di luar waktu kontrak dan tidakkah ada tindakan dilakukan oleh MBSD ataupun Kusel untuk orang kata apa menghukum mereka ini kerana telah menjalankan kerja-kerja di luar waktu permit which is merupakan satu kesalahan dan sekiranya kalau ada permit tersebut dikeluarkan kita tengok juga betul atau tidak permit itu ada pihak MBSD ataupun Kusel kena keluarkan satu kenyataan menunjukkan betapa permit itu wujud tetapi itulah dia tuan-tuan sekalian. Saya teringat kata-kata Datuk Bandar Sumang Jaya, iaitu Datuk Amirul Azizan. Dia kata kerja-kerja dekat situ mendapat kelulusan MBSJ dan juga Petronas. So sekarang ini memang terbukti ada kelulusan. Tetapi kelulusannya dah tamat. Datuk Amirul Azizan tahu tak bahawa kerja-kerja itu hanya sampai 8 Januari saja, Bukan sampai 30 Mac. Maka macam saya katakan tadi, memang terdapat kelulusan baru kalau ada kelulusan baru dan kena kos kepada rakyat lah sebab rakyat wajib tahu, rakyat perlu tahu total banyak penduduk dekat kawasan sekitar yang terjejas. Itu persoalan pertama. Persoalan kedua ialah bahagian kelima tersebut. Dia kata penyedia utiliti kena bertanggungjawab sekiranya kalau berlaku apa-apa. Yang ini sangat-sangat pelik, tuan-tuan dan perempuan sekalian. Sekarang ini dah bayar eh. Sekarang ini, okey, kawasan inilah kawasan utiliti. Kawasan ini tidak sepatutnya ada sesiapa pun buat kerja. Tetapi atas kes-kes khas macam contohnya kan nama pemotongan ke apa-apa ke untuk kes sosial lah kita bina kat situ, maka penyidik utiliti dalam kes ini Petronas bagi kebenaran. Okey tak apa, kau buat kerja kau dengan syarat tolong pantau. Okey, tolong pantau MBSJ tolong pantau, Kustur tolong pantau sebab benda ini berkaitan dengan utiliti juga. Tak ada masalah. So sekarang ini mereka dah buat layer dan sebagainya kan. Tengok-tengok tuan-tuan -tengok, sekalian kata layer itu rosak. Then adakah Petronas nak kena bertanggungjawab? Itu persoalan daripada Haji Muhammad Zafarullah adakah Petronas pula yang kena sebab sekarang ini benda ini berlaku apa-apa saja struktur tanah itu rosak apa-apa ke ialah hasil tindakan daripada kontraktor itu yang buat kerja betul tak bukannya Petronas saja datang kecoh hal jadi sekarang ini takkan mereka yang buat kerja Petronas pula yang nak bersalahkan ataupun adakah bila mereka buat kerja dan Syabas pula dipersalahkan ataupun TMB pula dipersalahkan Sedangkan mereka ini yang buat kerja masalahnya. Weh sedap betul kalau macam tu kan. Kontraktor buat kerja cincai-cincai-cincai yang tanggung orang lain. Macam kes inilah. Meletup bukan salah Petronas tetapi yang diminta untuk bertanggungjawab ialah Petronas mata-mata. Itu yang kita pertikaikan. Tak adil macam tu betul tak? Jadi sekarang ini tuan-tuan dan -tuan, sekalian, tuan -tuan, semakin lama semakin tersebar segala benda yang mungkin hendak disembunyikan oleh pihak-pihak tertentu berkenaan dengan insiden letupan gas dekat Putra Heights tersebut. Makin lama mereka sorok, makin banyak benda yang kita dedahkan, makin banyak benda yang tersebar dekat social media sebenarnya. Dan semua ini membentuk persoalan-persoalan yang sebenarnya wajib dijawab oleh pihak berkuasa, wajib dijawab oleh pihak kusel, wajib dijawab oleh pihak MBSD, wajib dijawab oleh pihak kerajaan negeri sebenarnya. Sebab apa? Sebab macam saya katakan tadi, kemusnahan dekat Putra Heights memang sangat-sangat dahsyat dan somebody must take the responsibility. Tetapi, kita tak mahu orang yang tidak bersalah ataupun orang yang tak ada kena-mengena pula disuruh untuk angkat apa mengambil tanggungjawab sepenuhnya atas perkara yang berlaku atas bukan salah mereka ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian tetapi at the end of the day kita yakin kerajaan ini boleh lakukan sesuatu sebab apa kerajaan ini kan kerajaan mereka mereka boleh lakukan apa saja termasuk untuk menyiasat kerbau cacing pun. Alah bayanglah tuan-tuan dan kisah Kes Ismail Sabri yang tak sebenar-benar 107 juta boleh muncul tiba-tiba boleh dapat tahu kan boleh kantoi. Apakan lagi benda-benda yang bukti kiri, kiri kanan depan belakang ini tuan-tuan dapat puan Tetapi sekiranya kalau kerajaan ini masih gagal untuk mengenal pasti punca dan juga menghukum mereka yang benar-benar bersalah walaupun segala bukti sudah terdedah maka dekat hujung video ini ada satu soalan yang mungkin boleh tanyakan, oleh Tok Adi kepada kerajaan ini. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? <tell>